objektif bagi program ini ialah FINAS nak menunjukkan kepada terutama sekali masyarakat industri kreatif dan keluarga Malaysia di luar sana untuk datang ke FINAS dan lihat apa potensi-potensi mereka, apa yang ada di FINAS untuk FINAS bekerjasama dengan semua pihak di luar sana. Intipati program ini ialah kita ada uji bakat oleh syarikat-syarikat besar seperti Scope Production, Orange, Global Station kita ada. Ini adalah syarikat-syarikat yang besar dan mereka ingin menguji bakat, menyungkil bakat-bakat yang baru dan muda ini untuk ditonjolkan di dalam filem-filem mereka. So ini adalah peluang bagi anak-anak muda ataupun sesiapa sahaja di luar sana yang ingin menjadi pelakon yang rasanya mempunyai bakat, datang. Datang ke program Ekspresi at FINAS pada 23 dan 24 Oktober ini. Kita mencari bakat-bakat baru, saya nak mencari hero dan heroin baru untuk saya punya drama terbaru. Jadi datanglah beramai-ramai di FINAS pada 23 dan 24 Ekspresi FINAS. Yang paling best sekali, banyak cabutan bertuah tau. Motor kita ada 5 biji. InsyaAllah bagi kita dapat ada kereta juga. Lepas tu macam-macam cabutan bertuah. Tapi yang paling best sekali mestilah audition dengan AIDA Production untuk menjadi hero dan heroine. Okay, so datang beramai-ramai. Jumpa you all pada 23 dan 24. I sendiri yang akan audition you all. Banyak segala-galanya kita hidangkan kat situ. Daripada talent sehinggalah kepada bus-bus dan juga perinjang. Kadang-kadang benda yang tak pernah kita tengok ada di sini. Terutamanya dalam bentuk filem, dalam format filem dan lain-lain lagi. Dan ramai artis datang. InsyaAllah. Yang penting ada satu. Rumah hantu. Rumah hantu ni memang tak pernah siapa pun melihat, siapa pun menonton. Dan rumah hantu yang betul-betul tarikan. Jangan lepas peluang. Semua hantu-hantu di Malaysia ni ada di rumah hantu ni. Semua hantu-hantu di dalam filem. InsyaAllah datanglah merasai suasana hantu di rumah hantu itu. Selamat datang. Jangan lupa. Jom kita beramai ke Ekspresi at FINAS. Pada 23 dan 24 Oktober nanti. Datang beramai-ramai, kita bersama-sama mengenal antara satu sama lain dan menguji bakat. Kita buat pitching, kita dapat hadiah bertuah. Jom, marilah ke FINAS di Ulu Klang.